Ini dia digunakan untuk tujuan latihan ialah oleh apa pasukan angkatan bersenjata. Saya tak boleh sebutkan kat situ tentera ke polis ke, tapi untuk latihan untuk pasukan angkatan bersenjata ialah. Then dia tak bayar lah. Tak aktif ah. Ha, dia tak aktif, dia kosong-kosong tu. Ha, ya, dia dah kosong, dia tak ada apa. Dia hanya guna untuk drill saja untuk latihan. Ha, 60 mm ah. Motor, motor. Ha, motor 60 mm. Okey. Lima mak. Ah, saya cuma maklumat dia awal. Dia orang terima maklumat. Malah ini ialah lapan suku. Lapan suku. Ha. Daripada orang awam lah ya. Ha, dia orang daripada orang awam. Besok boleh poli daripada suku. Ha. Tapi lebih kurang ke lapan lah. Ya, memang kita sebenarnya kita kena tengok pada kategori. Bom ni dia ada kategori, dia ada kategori A, B dan C. So bila kita tengok daripada, kita tahu daripada maklumat yang fit maklumat daripada tempatan tadi, dia bukannya bom sebenar, dia hanya bom untuk apa? Latihan. Jadi kita tak akan bertindak secara indirect lah. Dia lebih, sebab dia ni kita panggil unexploded ordnance. Benda yang kita dah lancarkan tetapi dia tak meletup, dan dia adalah dami, dia dan practice. Dia kecuali IED. IED memang dia, kita akan respon cepat lah. IED tu apa, improvised explosive tu, apa, improvised explosive tu, IED tu. Yang tu lah, dari lain tak ada apa pun. Jadi saya tak ada masalah. Dan kawasan ni saya siapkan, apa ni, saya dah beritahu kepada SIU dan mereka dah siapkan kawasan ni dah selamat dah bebas.